M. Wasanta Piria, pelajar perempuan yang didakwa cuba bunuh diri selepas dituduh mencuri telefon bimbit gurunya di Nibung Tebal, Pulau Pinang, meninggal dunia awal pagi tadi selepas berada dalam keadaan koma selama seminggu. Susulan daripada itu, pihak polis mengesahkan kertas siasatan telah lengkap dan dihantar kepada Timbalan Pendakwa Raya untuk tindakan lanjut. Ketua Polis Daerah Seberang Perai Selatan, Superintenden Syafi'i Abdul Samad berkata, kes disiasat mengikut Seksyen 309 Kanun Keseksaan kerana membunuh diri. Wasanta Piria, 14 tahun, pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan Metodis Nibong Tebal, dituduh mencuri telefon bimbit milik seorang guru wanita berusia 40-an pada 24 Januari lalu. Selepas disoal berkali-kali di hadapan pelajar lain oleh beberapa orang guru, pelajar terbabit mendakwa dikurung berseorangan dalam sebuah bilik selama beberapa jam. Guru wanita berkenaan dan suaminya kemudian telah menghantar pelajar itu pulang dan membuat aduan kepada ibu bapanya. Malu dengan apa yang berlaku, dia kemudian menulis keping nota sebelum bertindak menggantung diri di dalam biliknya. Wasanta dimasukkan ke unit rawatan rapi Hospital Seberang Jaya dan berada dalam keadaan kritikal sebelum meninggal dunia kira-kira jam 3.30 awal pagi tadi. Sebab satu handphone tu hampa tuduh anak saya sekarang. Cikgu tu dah dapat balik phone tu. Sekarang boleh tak I dapat balik anak nyawa anak I? Ha? Boleh tak? Dahlah dari kecil kita jaga dia sampai 14 tahun. Boleh tak? Handphone tu boleh beli bila-bila. Tapi nyawa anakku tu. Takkan dapat balik. Mayat pelajar itu akan disemadikan petang esok.